Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Baik, Imam Habib Abdullah Al-Haddad, Masya Allah. Perkara lagi Imam Habib Abdullah Al-Haddad, dia punya connection dengan kita, contribution dengan kita. Please baca kitab-kitab Imam Haddad. Beliau mengatakan, tidaklah aku tulis ini semua. Habib masyhur Mufti Tarim selalu sebutkan ini. Pada hari 9 Zulhijjah, hari Arafah, pada perhimpunan tu di Kota Tarim, Habib masyhur selalu sebut, Imam Haddad mengatakan, tidak aku buat ini, iaitu kitab-kitab dia, kecuali sebagai my preparation to meet Imam Mahdi. If I live long enough to meet Mahdi, I would surely support him. Tidaklah aku bikin semua kecuali sebagai persiapan aku jumpa Mahdi. Kalau aku jumpa panjang umur, akan aku berjuang sama Imam Mahdi. Kalau aku tak dapat panjang umur, aku harap kitab aku ni akan menjadi pedoman bagi mereka yang jumpa Mahdi. Kenapa jumpa Mahdi perlu kitab? Sebab Mahdi ni wali Allah. Mahdi ni dia true leader. Dan yang nak memalsukan Mahdi berapa banyak? Maka apabila kita kenal Mahdi, kita tahu watak, kita nak tahu Mahdi, nak kenal Mahdi, kita faham watak dia macam mana, karakter macam mana, dan kita kena berhati macam dia, mempunyai hati yang macam dia, sikap macam dia. Tidak ada sikap macam dia, kita tidak akan selesa duduk di bawah dia. Jadi sebab itu Imam Haddad bikin kitab-kitab tasawuf ini sebagai penyucian hati dia, pembersihan hati dia, sehingga dia akan minat dengan hati yang suci, dia akan minat orang yang berhati suci. Begitu ya. Jadi sekarang kita ni dalam Imam Haddad punya zaman dekat dengan Mahdi ke, ataupun siapa lebih dekat dengan Mahdi? Imam Haddad ke kita? Masuk. Siapa lebih dekat dengan Mahdi? Imam Haddad ke kita? Dah tentu kita. Maybe zaman in a near future kita jumpa. Dan kalau kita tak jumpa pun, maybe just 1 or 2 generation after us would meet Mahdi. Kita dah makin closer. Imam Haddad dah more than 300 years ago dah make preparation to meet Mahdi. What more zaman kita? Maka jangan tinggal pada zaman-zaman ini, jangan tinggal baca kitab Imam Haddad. Cari. Sekarang saya tengah nak compile semua kitab-kitabnya apa yang ada, kita tengah nak ambil, kita nak jadikan silsilahnya satu set, dan orang baca. Alhamdulillah kita suka baca novel. Alhamdulillah kita suka baca ensiklopedia. Alhamdulillah kita baca buku tebal tau. Berapa tebal buku kita? Tebal tak buku kita? Tebal lah, dari darjah 1 sampai kau masuk universiti, kalau disusun tebal juga buku kita, ya tidak? Dah baca, okey, semua tu ada knowledge. Jangan lupa, now find time baca kitab Imam Haddad. Walau tak guru sekalipun, kitab dia boleh. Kitab dia, kenapa? Kitab dia tu bahasanya bukan bahasa penulisan, bahasa syarah. Jadi apabila kau baca kitab dia tu, macam dia mengajar. Dan dia dah minta, ya Allah, bukankah Rasulullah mengatakan orang kalau belajar tanpa guru, syaitan jadi gurunya? Kecualikan kitab aku, ya Allah. Don't allow syaitan jadi guru bagi orang-orang pembaca kitabku. Dan siapa baca kitabku dan dia mengatakan aku gurunya ya Allah, jangan pasang dia sebagai berdosa, ya Allah. Because dalam kitab dia tu dia mengajar. Kitab Imam Haddad ni very special. Orang tinggi dan orang rendah macam kita still can obtain something, can achieve something. Setengah kitab tinggi tau. Orang rendah macam kita baca tak faham. Susah nak faham. Tinggi, maknanya tinggi. Perlu kemahiran, pemahaman, kerohanian yang tinggi, then able to understand certain kitab. Setengah orang pula memang dia martabatnya tinggi, darjatnya tinggi. Baca kitab yang simple-simple, dia rasa macam alamak, kitab apa ni simple sangat, macam tak tambah knowledge dia. Kitab Imam Haddad is different. People like us yang macam kita gini, kita baca kitab Imam Haddad, something kita gain, many things kita gain. Dapat. What more orang yang ada basirah, mata hati, dia baca kitab Imam Haddad, difutuh oleh Allah Ta'ala. Subhanallah. Kitab tu untuk semua golongan masyarakat. Subhanallah. Jadi yang kita baca, setengah-setengah kitab bilang, ini kitab besar, anda tak terbaca. No. Hatta kitab Jawi kita saja setengah-setengah kitab besar kita tak terbaca. Ini kitab Imam Haddad, semua orang boleh baca. Dan insya-Allah tidak sesat. Insya-Allah baca kitab Imam Haddad dapat panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau nak lebih sedap lagi baca kitab Imam Haddad, berdampinglah dengan alim-alim ulama. Jadi apabila kita berdamping dengan alim ulama, kita hadir kuliah-kuliah,
kita punya konsep of mind dah di guide pada jalan yang betul. Maka bila kita baca kitab itu, kita akan dapat fahaman yang betul. Jadi sampai kita baca sendiri, kita hadir kuliah-kuliah yang lain, especially kalau kitab-kitab Imam Haddad yang dibuka, hadir. Tengok daripada internet pun banyak orang baca kitab-kitab Imam Haddad, kita tengok. Dengan itu kita terpandu dengan apa yang kita baca di rumah sendiri, ya. Baca, banyak manfaatnya. Nanti kalau kita baca, kita bilang menyesal aku tak baca masih muda-muda. Kalau aku tahu aku 15 tahun ini, aku khatamkan dulu sebelum yang ilmu lain. Banyak manfaatnya. Terailah kitab Imam Haddad. Betul-betul dicurahkan kita. Bila kita baca kitabnya, kita tahu bahawasanya dia ni wali Allah. Dia, dalam kitab dia tu, dia tak ada bilang, maka apabila aku menyelami hati orang. Tidak. Tapi apabila dia give certain comment, aku tahu. Mana dia tahu benda ini? Kalau dia tak boleh baca hati orang. Imam Haddad, ya. Baca langsung. Orang sembahyang, baca lalai, ingat dunia, ingat meniaga. Dia tak gitu. Dan dia cakap, bukan main cakap aja. Mana dia tahu? Dia tahu. Maknanya dia tengok orang sembahyang tu, dia tengok dia punya sembahyang, dalam sembahyang, wali-wali Allah kan pandai hati orang. Serta kalau kita baca kitab, ya, kita tengok, ya. Kita bukan hanya baca kitab tau. Kita tengok penulis kitab. Tidak ada tulis gini kecuali ada certain thing begini. Tidak ada tulis begini kalaulah orang bilang, apa, saya masak kek begini, kurang bahan gini. Maknanya dia ahli kek tak? Dia faham kek, faham kek. Dia tak payah bilang dia chef, dia apa pun. Dengan dia punya certain komen tentang kek tu aja, kita tahu dia orang. Kalau tak orang ahli kek, tak akan boleh komen benda ini. Untuk kek lah. Begitu, ya. Ini Imam Haddad, bahagian kalbu. Subhanallah. Beruntung tuan-tuan sekalian kalau dapat baca. Mudah-mudahanlah petang ni Imam Haddad datang bersama kita. Mudah-mudahanlah kita diampun oleh Allah Ta'ala berkat kita cinta dengan Imam Habib Abdullah Haddad. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga